Ya, waktu sekarang 5.53 minit petang. Kita bersama dengan Encik Munir sekarang ini yang punya soalan untuk Profesor Fatimah Latif. Silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya ingin bertanyakan kepada Dr. Fatimah. Uh, kat cas ni ada dua color. Satu oranye, satu biru. Apa perbezaannya? Uh -huh. Yang kedua, soalan yeah. saya. Tadi Dr. Fatimah ada berkata dalam bulan 9 ni dia ada, akan kasih kepada orang yang perintis. Tapi orang perintis tu ada kerja. Adakah dia dapat kad biru ataupun kad orange? Aha. Baik, bagus. baik. Soalan terima soalan kasih, anda tu. Encik terima Munir. kasih. Terima. Uh -huh. Bagaimana doktor? Ya, ini adalah suatu soalan yang baik sekali sebab ini adalah suatu yang baru ya iaitu kad cas untuk generasi perintis. Pada masa sekarang ini, kita ada dua jenis kad cas iaitu yang berwarna orange untuk mereka yang mempunyai uh, per capita income hingga uh, 800 seorang di rumah dan yang kad biru adalah untuk per capita income hingga 1800 uh, bagi ahli keluarga ya iaitu kalau keluarga itu mempunyai e uh, 4 orang jadi so, per capita yeah. income kalau 800 iaitu 800 kali 4 Ya, yeah, jadi untuk uh, income keluarga itu ataupun pendapatan keluarga itu. Jadi ini adalah dua jenis cut cas yang ada sekarang. Jadi untuk generasi perintis, warna cut generasi perintis cas ni belum ditetapkan lagi sebabnya akan dikeluarkan uh, bulan September tahun ini. Mm -hmm. Jadi untuk generasi perintis walaupun mereka masih bekerja, mereka semua akan dapat cut chest generasi perintis sebab generasi perintis adalah generasi istimewa yang telah membina Singapura. Uh -huh. Jadi walaupun mereka tinggal di rumah satu bilik, dua bilik ataupun rumah private atau mereka masih bekerja, mereka semuanya akan mendapat uh, cut cas generasi perintis. Asalkan mereka berumur 65 tahun ke atas pada mm. tahun ini ya. Mm. Jadi cas ini akan diberikan butir-butirnya dalam satu surat yang akan dihantar melalui pos kepada semua di antara mereka dalam generasi perintis. Ha ah, hmm. begitulah penjelasannya. Ya, Cuma Cik warnanya saja ya, belum, belum ditetapkan, ditetapkan <laughs> ya. Tapi uh, manfaatnya ya uh, yang kita sudah uh, tahu diberitahu lebih awal lagi. Mm -hmm. uh, jadi inilah perkara yang perlu kita ambil tahu, kita sebarkan, kita kongsi semoga semua dapat manfaatnya. Nah akhir sekali apakah um, ya yang dapat doktor nasihatkan kepada kita semua dalam hal hal penjagaan kesihatan dan kesedaran tentang kesihatan. Ya memang kesihatan kita adalah dalam tangan kita sendiri. Kita harus membuat pilihan yang baik, yang tepat, yang betul dari sekarang. Janganlah kita tunggu sehingga hari tua kita untuk membuat keputusan tentang kesihatan ya. Kita harus mula pada peringkat awal dari Masa kita mula bekerja dalam 20-an tahun kita sudah ter terus uh, membuat perancangan untuk kesihatan hari uh, masa hadapan kita ya jadi dan terlanjur ini adalah minggu untuk menyambut hari ibu saya juga ingin Uh, uh, mengucapkan selamat hari ibu kepada semua ibu-ibu di luar sana ibu juga memainkan peranan yang penting dan fokus dalam keluarga itu adalah terhadap ibu sebab ibulah yang masak, yang menjaga anak yang uh, mendidik, ya? mendidik dan membuat disiplin hmm. ataupun penanganan sesuatu keluarga itu berjalan dengan baik, ya. jadi semuanya juga terterap dalam tangan ibu iaitu seorang yang begitu penting sekali jadi saya harap message saya untuk semua ialah sayang-sayanglah ibu awak dan selalu-selalulah <laughs> bertemu dengan mereka kalau tidak tinggal serumah yeah. dan kita harus men menyanjungi ibu kita ya mereka banyak uh, menjaga kita dan memberi nasihat dan sebagainya dan marilah kita bersama-sama berharap bahawa ibu-ibu kita akan sentiasa sihat hingga ke hari tua mereka Mudah-mudahan Mudah ya. Mudah-mudahan. Terima kasih uh, Dr. Fatimah Latif uh, kerana berkongsi sama tentang... Topik kita pada petang ini ya penyakit kronik adakah ia suratan takdir yang tidak dapat dielak kerana ada sebahagian masyarakat yang memikirkan ya kalau dah terkena penyakit tu lebih baik mati daripada menanggung bil rawatan yang tinggi. Tapi anda dah dengar Lihat sendiri ya? pemerintah begitu prihatin hmm. begitu penyayang banyak sekali saluran-saluran yang telah pun disediakan hmm. untuk membantu anda menangani dan membiayai kos itu. Jadi bila anda sudah tahu jangan malu ke depan untuk mendapat anda bertanya ya. Mendapatkan bantuan Dan penerangan lebih lanjut Sebahagiannya Kerana ini dapat anda manfaatkan uh, Sayang sekali ya Sudah ada Tapi tidak digunakan Baiklah uh, Dan mudah-mudahan kita semua Dapat menjaga kesihatan kita Pada tahap yang optimal Dan terus uh, aktif uh, Hingga ke akhir hayat kita Terima kasih kepada Dr. Fatimah Latif ya Profesor Madya Dr. Fatimah Latif uh, EP JRC Merin uh, Dan juga naik pengurusi GPC Kesihatan yang Sudi Untuk singgah ke bilik siaran warna Berkongsi uh, pendapatnya uh, Dan pengetahuannya ten, uh, Dalam uh, isi kesihatan dalam tanya AP anda. Sesi hari ini adalah begitu menarik sekali dan aktif dan soalan-soalan yang diketengahkan adalah yang begitu relevan sekali ya pada pendapat saya. Dan ianya termasuk soalan tentang pembayaran untuk kesihatan, untuk scan MRI dan sebagainya, untuk rawatan inpatient dan juga outpatient dan ada di antara mereka bertanya tentang skim cas dan juga apakah pembayaran yang harus mereka lakukan di klinik-klinik swasta. Dan dan sebagainya. Ada di antara mereka juga ingin tahu sama ada mereka boleh menggunakan kad ni di semua klinik dan sebagainya ya. Dan hingga kini kita hanya mempunyai seribu klinik yang ada aa, logo Chas ini. Aa, ada juga soalan tentang gaya hidup sihat, cara permakanan dan bagaimana mereka harus mempraktikkan aa, senaman setiap hari yang boleh aa, dipraktikkan secara berpanjangan. Ya, yang utama sekali ialah kita harus memberi pengajaran tentang skim-skim yang ada sebab ramai yang tidak faham dan tidak tahu dan kalau mereka tidak membaca surat kabar atau mendengar berita mereka tidak faham, mereka tidak tahu apakah manfaat yang boleh mereka dapat daripada skim-skim ini sebab ada banyak bantuan-bantuan untuk masyarakat kita tetapi selalunya terutama sekali mereka yang tidak keluar atau datang ke hadapan dan juga bagi mereka yang dalam golongan yang lebih tua dan tidak faham harus kita Uh, memegang tangan mereka memberi penjelasan dengan secara perlahan dan sebagainya dan itulah yang telah saya lakukan dalam kawasan undi saya ya pada satu hari minggu uh, misalnya ya saya keluar pergi ke pusat permakanan berjumpa seorang demi seorang hingga 200 orang duduk dan memberi penjelasan uh, personal ya kepada mereka dan kita juga ada banyak sesi-sesi dialog sehingga kini hingga 15 sesi dialog telah saya adakan untuk memberitahu mereka tentang package generasi perintis dan skim-skim bantuan kesihatan. Sesi-sesi seperti ini adalah penting dan kita boleh melakukannya juga di aktiviti-aktiviti lain di mana kita membuat uh, speech ataupun uh, memberi suatu perbincangan, ya kita boleh menerapkan tentang skim-skim ini juga jadi mereka faham lebih dengan uh, mendalam lagi. Kan. Ini adalah suatu yang harus kita terapkan dari usia yang awal lagi sebab kalau kita lihat kalau keluarga itu mempunyai gaya hidup yang tidak sihat ianya akan diturunkan kepada generasi yang akan datang kepada anak dan cucu mereka jadi kalau kita ingin menerapkan butir-butir uh, ini dari awal lagi ya kita harus uh, bersama-sama sebagai satu keluarga bersenam uh, dan juga mempunyai gaya hidup sihat pemakanan dan diet yang sihat dan sebagainya jadi semuanya Terpulang kepada kita ada dalam uh, tangan kita ya dan uh, apakah uh, yang harus kita lakukan choices apakah pilihan yang harus kita buat dalam menangani gaya hidup kita untuk terus ke masa hadapan yang lebih cerah dan sihat untuk semua orang ini semua adalah dalam tangan kita jadi kita harus membuat refleksi dan membuat uh, keputusan yang baik dan tepat tentang kesihatan kita